الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله aku bertawakal kepada Tuhan yang hidup dan yang tidak akan mati selama-lamanya. Semoga kiraan Engkau hindarkanlah kami ya Allah dari bala dan wabak. Sungguhnya Engkau Maha berkuasa di atas setiap-tiap sesuatu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Edina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan bahawa terdapat 11 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada 6 Ogos 2020. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah sebanyak 8,713 kes. 96.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Kadar kesembuhan ialah 96.40% di Malaysia antara tertinggi di dunia dan kes masih dirawat hanya 200 pesakit. Kepatuhan SOP rakyat Malaysia dan pendekatan yang berkesan, KKM meletakkan negara kita dalam fasa pemulihan hingga dijadikan contoh negara lain. Syabas Malaysia ku. Sehingga 6 Ogos 2020 pada pukul 12.30 hari, terdapat 15 kes baharu yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,038 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 200 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Ingin dimaklumkan daripada 15 kes baharu yang dilaporkan, 5 kes adalah dari kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan 3 warga negara Malaysia dan 2 bukan warga negara. 5 kes import tersebut adalah dari negara Filipina, 4 kes di Sabah dan Afrika Selatan, 1 kes di wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Daripada 10 kes penularan di dalam negara, 8 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia dan 2 kes adalah di kalangan bukan warga negara Malaysia. Rincian kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia adalah 8 kes adalah Kedah, 6 kes daripada kluster PI Sebaganga, Negeri Sembilan, 1 kes saringan di tempat kerja, Wilayah Persekutuan Labuan, 1 kes saringan di pintu masuk antarabangsa Labuan. Bagi kes jangkitan dalam negara, 2 kes di kalangan bukan warga negara pula adalah seperti berikut. Negeri Sembilan, 1 kes saringan tahanan yang merupakan pendatang asing tanpa izin dan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 1 kes saringan komuniti bersasar. Sehingga kini, terdapat 2 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU, di mana 1 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes, 1.38% daripada jumlah keseluruhan kes. Peningkatan kes COVID-19 dalam negara dan kemunculan kluster baharu sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan amat membimbangkan. Ini jelas menunjukkan bahawa masih terdapat ancaman wabak COVID-19 dalam negara dan rakyat Malaysia minta agar tidak leka dan mengambil mudah berkenaan keselamatan mereka serta ahli keluarga. Ayuh Malaysia! Terus amalkan budaya normal baharu seperti memakan pita muka dengan betul dan mengamalkan penjarakan sosial dengan disiplin. Pastikan anda tidak meletakkan pitok muka di bahagian dagu kerana tindakan itu boleh menyebabkan mulut dan hidung terkena jangkitan bakteria, virus dan kuman. Anda perlu membuka pitok muka sepenuhnya ketika makan, minum dan melakukan aktiviti yang berkaitan di bahagian muka. Bersama-sama kita terus memerangi COVID-19.
Jangan pakai pelitup muka sewaktu bersenam. Pelitup muka tidak lagi berfungsi jika basah. Malah, ianya boleh membahayakan diri sendiri. Pastikan anda amalkan penjarakan sosial jika bersenam. Sentiasa basuh tangan setiap kali menggunakan peralatan senaman. Ini adalah asas kepada pencegahan COVID-19. Bermula 1 Ogos 2020, pelitup muka wajib dipakai di dalam pengangkutan awam dan di tempat sesak. Anda akan dikenakan kompaun RM1,000 sekiranya tidak patuh. Jangan leka dan apa, kita belum menang. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.